Assalamualaikum kawan-kawan. Hari ini saya akan berkongsi satu lagi tutorial, iaitu bagaimana cara hendak menghasilkan animasi yang bercakap seperti saya. Okey, sila perhatikan satu persatu langkah-langkahnya. Baiklah, saya akan terangkan satu persatu cara kita nak menghasilkan anime ataupun kartun yang bercakap. Okey, terlebih dahulu pastikan kawan-kawan dah install aplikasi Kinemaster, ada yang sebut Kinemaster dalam handphone masing-masing. Okey, boleh install di Play Store. Macam saya dah ada, saya akan buka sahaja saya punya Kinemaster. Okey, Kinemaster paparannya seperti ini. Okey, ada bulat-bulat, 3 bulatan di sini. Yang tengah-tengah ni ada tanda tambah, kita klik di situ. Kita pilih paparan 16/9 yang pertama. Okey, sekarang kita hendak siapkan step yang pertama, iaitu background. Background boleh dua pilihan, sama ada background yang berbentuk gambar. Gambar tu boleh jadi slide yang cikgu ingin present kepada anak murid, atau juga mungkin boleh berbentuk video. Okey, pastikan gambar atau video dah disimpan di dalam handphone masing-masing. Okey, macam saya hari ni saya akan gunakan slide yang saya dah siap. Saya nak present, nak suruh kartun present hari ni. Okey, contoh ini yang saya pilih. Okey, saya buat ringkas je, 3 je. Bila dah pilih, kita klik tanda tambah dekat atas dalam bulatan sebelah kanan. Klik tambah. Okey, layer yang pertama dah siap, iaitu background. Layer yang kedua yang kita perlu sediakan ialah kartun. Pastikan pilihan kartun yang cikgu hendak buat tu pun telah disimpan di dalam handphone cikgu. Dan lebih cantik kalau kartun tersebut kita dah remove background, yang ada ialah kartun itu sahaja. Okey, kita klik layer. Bila klik layer, saya klik lagi sekali layer. Layer ada pilihan media, effect, overlay, text and writing. Okey, kita akan klik media. Okey, bila media, sekarang ni kita nak ambil kartun yang kita hendak suruh bercakap tersebut. Okey, saya pilih kartun saya. Hari ni kartun saya pilih watak ni. Okey, kartun ni cikgu boleh gerak-gerakkan ke kiri, ke kanan, nak besar, nak kecil. Okey, terpulang ikut kesesuaian. Okey, saya pilih kartun ni, letak kat situ. Okey, bila kita klik kartun, dia akan ada petak-petak yang berkelip-kelip. Okey, selagi dia berkelip, kita boleh edit dia. Okey, bila kita dah sah dah pasti kedudukannya di situ, kita pun klik right. Okey, sekarang kartun kita sudah duduk di situ. Tapi cikgu perhatikan, layer pertama slide saya, layer yang kedua kartun. Okey, kartun tersebut dia pendek, jadi kita kena panjangkan sikit dia. Okey, bila saya klik sahaja di gambar tersebut, okey, klik sahaja, bila kita klik dia akan keluar petak warna kuning. Okey, lagi sekali saya tunjuk contoh, klik sahaja di layer yang kedua gambar kartun susunan tu, klik dan kita tarik yang hujungnya. Okey, bagi sama. Okey, sebenarnya setiap slide, contohnya layer yang pertama pun kita boleh tarik-tarik je. Contohnya yang ni kita boleh tarik, yang ni kita boleh tarik. Contoh mungkin kita bercakap di satu tempat tu panjang, cikgu boleh edit kemudian pun boleh. Okey, nak panjang atau nak pendek, kita just klik sahaja di slide ataupun gambar dan kita boleh gerak-gerakkan dia. Okey, sekarang ni layer yang ketiga. Untuk layer yang ketiga ini, kita perlu sediakan mulut. Okey, mulut yang kita akan tampal, mulut tu bersama-sama dengan ruang mulut kartun tersebut. Okey, pastikan cikgu dah simpan gambar mulut di dalam handphone. Bukan gambar, video, green screen. Cari di YouTube, mulut bercakap in green screen. Okey, jadi kita klik layer. Okey, saya dah simpan mulut yang bercakap tu di dalam handphone.
Okey, klik media lagi. Sekarang kita cari mulut yang kita dah simpan dalam handphone. Okey, mulut saya, mulut kartun saya. Okey, ada pelbagai jenis mulut. Okey, bila cikgu buka di YouTube, ada banyak mulut yang hijau macam ni. Okey, sekarang dia besar, kita boleh kecil-kecilkan dia. Kecil, boleh gerak-gerakkan dia sengit, sesuaikan dengan keadaan kartun kita. Okey, sekarang ni saya kecilkan dia. Okey, kita gerak, kita letak lebih kurang macam tu. Okey, agak-agak. Okey, sekarang ni pergi ke bahagian kanan. Okey, ada banyak pilihan di sini. Kita akan cari chroma key. Okey, mana chroma key? Okey, ni chroma key. Klik chroma key. Okey, ada button enable. Sekarang ni dia off. Kita onkan dia. Klik je di situ. Okey, bila kita klik chroma key, secara automatik warna hijau tadi dah hilang. Okey, kalau cikgu nak tengok balik, cikgu klik je dekat area mulut tadi. Okey, klik balik dekat area mulut, dah ada keluar mulut. Okey, sekarang ni mulut kita ni, mulut kartun saya ni masih lagi belum betul kedudukannya. Kita akan bubuh kat dalam mulut dia ni. Pastikan masa dia bercakap nanti tak nampak pelik. Okey, bila dah agak-agak kat situ dah okey, kita klik right. Sekarang saya cuba tengok pergerakan mulut. Okey, disebabkan saya belum cakap lagi, jadi kita nak tengok dulu mulut tu sesuai ke tak sesuai. Okey, sekarang bahagian yang ketiga, kita akan merekod. Okey, cikgu dah siap buat layer yang pertama, slide. Layer yang kedua, kartun. Layer yang ketiga, mulut. Letak kedudukan mulut betul-betul di dalam mulut kartun. Dan bahagian yang keempat, kita akan rekod. Okey, rekod suara sendiri. Okey, contoh dekat bulatan di Kinemaster ni ada audio, ada voice. Okey, ada media, audio, voice dan layer. Okey, cikgu klik voice. Okey, nampak tak? Bila saya bercakap, ada pergerakan warna hijau. Itu bermakna kita boleh mula merekod dan menerangkan slide. Okey, contoh bila kita dah ready, kita klik start dan kita mula menerangkan pelajaran ini. Okey, saya akan mulakan. Assalamualaikum. Hari ini Ustazah akan terangkan tajuk seterusnya iaitu Sam'iyat Pendidikan Islam tahun 6. Sam'iyat ialah perkara yang tidak dapat digambarkan dengan akal dan panca indera manusia. Okey, kawan-kawan perhatikan tadi masa saya menerangkan, okey, kartun tu dah hilang dulu dah. Okey, sebab apa? Kita buat pendek. Jadi kita klik je dekat layer kartun. Okey, klik dekat layer kartun sehingga keluar warna kuning tu. Kita tarik. Okey, tarik. Okey, lepas tu yang layer yang Sam'iyat tadi, klik je dekat situ. Okey, klik je yang Sam'iyat, tarik. Sebab kat situ notanya panjang, mestilah kita cakap lama sikit kan. Okey, kita klik tambah dulu. Kita cuba tengok. Assalamualaikum. Hari ini Ustazah akan terangkan tajuk seterusnya iaitu Sam'iyat Pendidikan Islam tahun 6. Saya habis cakap kat situ tapi nota slide saya dah habis. Jadi saya tarik sikit. Okey. Kita cuba lagi. Assalamualaikum. Hari ini Ustazah akan terangkan tajuk seterusnya iaitu Sam'iyat Pendidikan Islam tahun 6. Sam'iyat ialah perkara yang tidak dapat digambarkan dengan akal dan panca indera manusia. Okey, saya berhenti kat situ tadi kan. Okay, jadi sekarang ni kita boleh sambung balik. Katakanlah kita nak sambung balik Kita klik voice. Ia hanya dapat diketahui melalui Al-Quran dan hadis. Okey, Sam'iyat. Pembahagiannya, contoh-contoh ialah. Okey, sekarang sampai di situ. Jadi, cikgu, setiap apa yang kita rekod, dia sebenarnya ada pembahagiannya. Kalau kita berhenti, okey, dia habis kat situ. Dan dia sambung pula yang kedua. Okey, gambar ni tadi pendek, kita tarik sikit lagi. Okey, contohlah saya buat sampai situ je.
Okey. Kita stop sampai situ. Contoh yang saya nak tunjukkan. Okey. Sama-samakan je hujung dia tu. Jadi sekarang ni, macam mana kita nak tukar suara kita tadi tu kepada kartun. Okey, malulah nak guna suara sendiri kan, tak sesuai pula dengan gambar kartun. Jadi kita klik je dekat Kinemaster audio yang layer yang keempat, kita klik di situ. Okey, nampak tak bila saya klik dia keluar merah. Okey, jadi di situ kita boleh buat perubahan. Apa-apa sahaja bahan yang cikgu nak edit, pastikan klik dan bahagian tersebut berwarna merah. Kita boleh buat edit di situ keluar reverb, voice changer, review, record. Okey, jadi sekarang ni saya nak buat voice changer. Ada banyak pilihan. Kalau normal memang suara yang sebenar lah. Okey, saya bagi contoh. Assalamualaikum. Hari ini Ustazah akan terangkan. Okey, alien, chipmunk. Okey, contoh. Assalamualaikum. Hari ini Ustazah akan terangkan tajuk. Okey, tapi hari ni saya nak guna suara kid. Assalamualaikum. Hari ini Ustazah akan terangkan tajuk seterusnya iaitu Sam'iyat Pendidikan Islam tahun 6. Sam'iyat ialah perkara yang tidak dapat digambarkan dengan akal dan panca indera manusia. Okey, dah habis kat situ. Okey, sekarang ni kita klik right dulu. Nanti dia akan sambung. Ia hanya dapat. Okey, jadi sekarang ni sebab kita ada gap tadi, jadi cikgu tarik sikit. Boleh tarik Okey. Jadi yang bahagian yang kedua tadi pun kita nak tukarkan voice changer kepada suara budak juga, suara kids. Okey, kids. Ya. Saya titik right dulu. Okey, kita boleh dengar daripada awal Assalamualaikum. Hari ini Ustazah akan terangkan tajuk seterusnya iaitu Sam'iyat Pendidikan Islam tahun 6. Sam'iyat ialah perkara yang tidak dapat digambarkan dengan akal dan panca indera manusia. Ia hanya dapat diketahui melalui Al-Quran dan hadis. Okey, Sam'iyat. Pembahagiannya contoh-contoh ialah. Okey, jadi kita boleh edit ni. Contohnya slide yang hujung ni kita tak guna kan. Cikgu boleh edit ni. Yang ni kita buang, pergi delete. Okey, yang ni kita tarik sikit. Sebabnya kita tak present pun yang tu. Okey, begitulah step-step macam mana kita nak hasilkan kartun yang present slide ataupun apa-apa sahaja video pembelajaran yang cikgu ingin laksanakan. Sebenarnya tak susah, cuma ikut sahaja layer-layer dan setiap kali kita buat perubahan, kita jangan lupa klik right dekat atas. Okey, kita tengok lagi sekali. Assalamualaikum. Hari ini Ustazah akan terangkan Okey. Kawan-kawan, untuk lebih menarik, kawan-kawan boleh juga letak background. Okey, dekat bahagian yang atas ni kita letak bukan dalam bentuk gambar. Macam ni saya pilih gambar, slide. Boleh letak video yang bergerak. Contohnya kartun yang sedang berada di taman permainan, di dalam kelas, video background yang bergerak. Jadi hasilnya lebih cantik lagi. Itu sahaja tutorial saya hari ini. Okey, bila dah siap ni, okey, minta maaf. Pastikan kita simpan. Okey, pergi hantar, simpan, upload. Okey, klik export. Okey, export kita punya video ni. Kita simpan di satu tempat dulu. Supaya selepas ini kita boleh susun ataupun boleh terus hantar ke YouTube. Okey, boleh share, nak share ke mana, nak terus share ke YouTube. Okey, macam saya selalunya saya akan simpan di Telegram supaya saya boleh buat edit selepas ni Okey, simpan di situ dan kemudian selamat video cikgu di situ. Itu sahaja tutorial yang saya nak kongsikan hari ini. Okey, semoga video ini bermanfaat untuk kawan-kawan semua.